Kerajaan komited bawa pulang harta 1MDB. Kerajaan terus mengambil langkah proaktif untuk membawa kembali harta yang diseleweng daripada syarikat milik negara Satu Malaysia Development Berhad. Ini adalah antara tujuan utama perjumpaan ahli pasukan petugas khas 1MDB dengan pegawai-pegawai dari pihak Biro Siasatan Persekutuan FBI dan Jabatan Kehakiman DOJ Amerika Syarikat pada 24 Mei 2018 lalu di Kompleks Pejabat Perdana Menteri. Ahli pasukan petugas khas 1MDB terdiri daripada bekas Peguam Negara Tan Sri Abdul Ghani Patail, bekas Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegah Rasuah SPRM Tan Sri Abu Kasim Mohamed, Pesuruhjaya SPRM Datuk Sri Muhammad Shukri Abdul dan pengarah cawangan khas Datuk Abdul Hamid Badur. Perjumpaan tersebut bagi menyelaraskan kerjasama dalam siasatan terhadap 1MDB, bantuan bersama bagi perkara jenayah Mutual Legal Assistance MLA akan dikuatkuasakan dan juga proses membawa semula harta yang dibekukan di Amerika Syarikat. Difahamkan pihak FBI telah menghantar surat permohonan kerjasama bertarikh 13 November 2016 kepada Tan Sri Zulkifli Ahmad, Ketua Pesuruhjaya SPRM ketika itu tetapi, permohonan tersebut tidak mendapat maklum balas sehingga hari ini. Dalam pada itu, pihak DOJ juga mengesahkan telah membuat permohonan melalui MLA kepada Peguam Negara Tan Sri Dato' Sri Apandi Ali pada 22 September 2017, menurut kenyataan. Namun, permohonan berkenaan tidak diluluskan dan ditangguhkan atas alasan ia akan mengganggu siasatan pihak berkuasa di Malaysia yang sebenarnya tidak pernah berlaku. Berdasarkan pendedahan tersebut, jelas bahawa FBI dan DOJ Amerika Syarikat telah tidak mendapat kerjasama daripada SPRM dan Jabatan Peguam Negara berhubung siasatan kes 1MDB. Menurut rekod, di tengah-tengah penyiasatan 1MDB dan SRC International, Abdul Ghani Patail telah dipaksa bersara. Tan Sri Abu Qasim Mohamed dihantar ke UITM dan tempatnya diganti oleh Zulkifli Ahmad. Muhammad Shukri Abdul juga bersara sementara Abdul Hamid Badur ditukar ke JPM. Kini rakyat diberitahu tujuan mereka diperlakukan demikian adalah demi menghentikan siasatan terhadap salah laku Najib Razak dan penyelewengan pegawai-pegawai yang bersekongkol dalam satu MDB. Menurut Shukri Abdul, beliau telah cuba meyakinkan beberapa orang menteri bahawa kes 2.6 bilion ringgit dan 42 juta ringgit yang dimasukkan ke dalam akaun Najib adalah benar Bukan kes rekaan. Berjumpa dengan kami menteri. Saya jumpa dengan Bapak Menteri dan Tansi Bapak Kasih jumpa dengan Bapak Menteri. Sebab kami nak yakinkan menteri bahawa kes tu bilion dan 42 bilion asasional adalah kes yang pernah. Bukan kes rekaan kami cakap. So please saya cakap kepada menteri. Tansi pun cakap kepada menteri. Katanya kes penyelewengan RM2.6 bilion ringgit terlalu besar untuk diselindung dan dipertahankan. Because this one DP, this two point six billion, bukan cerita rekaan. This a true story, dan the case is too big untuk di report. Tak boleh nak report. Peguam Negara Tan Sri Apandi Ali dalam satu sidang akbar pada 26 Januari 2016 mengisytiharkan bahawa 2.6 bilion ringgit adalah derma dari keluarga diraja Saudi dan kemudian membersihkan bekas Perdana Menteri Najib Razak daripada apa-apa salah laku. Berhubung dengan kertas siasatan berkaitan dana yang dikatakan berjumlah RM2.6 bilion yang dimasukkan ke dalam akaun yang amat berhormat Perdana Menteri, saya berpuas hati bahawa keterangan saksi-saksi dan dokumen-dokumen sokongan yang dikemukakan oleh pihak SPRM kepada saya menunjukkan bahawa dana yang dimasukkan ke dalam akaun Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berjumlah USD 681 juta iaitu di convertkan menjadi sebenarnya RM 2.08 bilion di antara tarikh 22/3/2013 dan 10/4/2013 adalah merupakan sumbangan peribadi kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri daripada keluarga diraja Saudi Arabia dan telah diberikan kepada beliau tanpa apa-apa balasan. Berdasarkan pendedahan pesuruhjaya SPRM FBI dan juga DOJ. Bagaimanakah Apandi Ali boleh membersihkan Najib Razak daripada sebarang salah laku berkaitan satu MDB? Maka sewajarnya lah Apandi Ali meletakkan jawatannya. Jawatan beliau sebagai peguam negara sudah tidak dapat dipertahankan lagi. Itulah tindakan paling bermoral yang beliau boleh lakukan demi mengumpul apa-apa sisa maruah dan harga diri yang masih beliau miliki. Kerajaan yang diterajui Pakatan Harapan komited untuk membawa pulang segala harta dan dana yang diseleweng daripada 1MDB di seluruh dunia. Bagaimanakah kaedahnya? Terserah kepada pakar untuk mengetuk pintu akal kebijaksanaan mereka. Dalam bulan Ramadan yang mulia ini, sama-samalah kita berdoa semoga Allah SWT mempermudahkan segala urusan pemimpin kerajaan yang baru ini Demi membawa kembali negara kita ke landasan yang betul. Eh. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.